My friend. Halo. Halo my friend. Jabatan Immigration Malaysia menafikan tiada tindakan diambil ke atas warga Afrika disyaki menawarkan aktiviti persundalan di Jalan Cangkat, Bukit Bintang. Sebaliknya, Pengarah Immigration Kuala Lumpur Wan Muhammad Saufi Wan Yusof berkata, operasi obskutip telah dilakukan CIM Kuala Lumpur pada 24 November tahun lalu di lokasi terbabit. Menurutnya, JIM telah menahan 12 individu melibatkan 9 wanita warga Tanzania, wanita warga Uganda dan Nigeria masing-masing seorang serta seorang lelaki warga Yaman. Beliau berkata JIM Kuala Lumpur memandang serius sebarang isu berkait kesalahan membabitkan warga asing dan masyarakat digesa untuk terus salurkan maklumat kepada pihak imigresen. Jelas beliau, terkini operasi sedang dilaksanakan secara menyeluruh di ibu negara membabitkan pelbagai tempat dan kawasan seperti premis mahupun penempatan. Sebelum itu, satu rakaman video dimuat pada Jumaat di aplikasi X mendakwa beberapa wanita warga Afrika terlibat aktiviti pelacuran di Jalan Cangkat, Bukit Bintang. Yadai, my friend! Hello, okay, stop. Keluarkan handphone. My friend. Hello. Hello, my friend. My friend. Hello. Yes, my friend. Friend. How much? Oh. Motherfucker. Fuck you, baby. Baby, how much? Oh yes, baby. Bye. Oh yes. Oh yes. Friends. Oh yeah.